Shalom saudara dan saudari, hari ini saya akan berkongsikan berita baik tentang Allah Tuhan kita mengenai berkat berjalan dalam kebenaran. Mari kita sama-sama membaca di Yesaya 41 ayat 10. Ayat ini mengatakan, "Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan." Saudara dan saudari, kata-kata yang kita baru baca dalam ayat Injil pembukaan itu cukup mendalam dan menginspirasikan. Janji-janji yang menakjubkan untuk orang Israel. Walaupun janji-janji itu akan digenapi bagi orang Israel pada zaman milenium Kristus, namun kita pada saat ini sedang hidup di dalam dan menikmati berkat-berkat itu sebagai gereja Yesus Kristus. Semua berkat itu adalah realiti kita dalam Kristus Yesus sekarang. Kita tidak takut dan hidup dalam kekuasaan kerana Tuhan adalah Allah kita. Dialah kekuatan kita. Kita telah memperoleh pertolongan yang menakjubkan daripadanya. Dia memegang kita dengan tangan kanan kebenarannya. Tangan kanan kebenarannya merujuk kepada Kristus, dan Kristus adalah kebenaran kita. Perkara ini kita boleh merujuk di 1 Korintus bagian 1 ayat 30. Haleluya. Kemudian dalam Yesaya 54 ayat 17 mengatakan, Dia berfirman, "Setiap senjata yang ditempa melawanmu tidak akan berhasil. Inilah pusaka hamba-hamba Tuhan, dan kebenaran mereka berasal dari aku." Firman Tuhan. Ini adalah sebahagian daripada berkat menjadi kebenarannya dan berjalan dalam kebenaran. Ada lagi dalam Yesaya 45 ayat 24, Alkitab berkata, "Sesungguhnya hanya di dalam Tuhan aku memiliki kebenaran dan kekuatan. Kepadanya lah dia datang, dan semua yang marah kepadanya, mereka akan menjadi malu." Fikirkanlah tentang hal itu. Ia mengatakan, semua musuh kamu akan menjadi malu. Sesiapa yang marah terhadap kamu akan menjadi malu, terhina. Itulah firman Tuhan. Kemudian dalam ayat ke-12 Yesaya 41, Tuhan berfirman mengenai musuh-musuhmu. Seperti engkau akan mencari orang yang berkelahi dengan engkau, tetapi tidak akan menemui mereka. Orang yang berperang melawan engkau akan seperti tidak ada. Inilah warisanmu, kerana kamu berjalan dalam kebenarannya. Kemudian dalam Yesaya 51 ayat 7, dia memberitahu kita untuk tidak menjadi takut dengan celaan orang. Firman telah menetapkan kesudahan untuk tindakan mereka. Mereka akan direndahkan dan dipermalukan. Perananmu hanyalah untuk terus berjalan dalam kebenaran, sambil membuahkan hasil kebenaran. Alkitab berkata, di dalam kebenaran engkau akan ditegakkan. Engkau akan jauh dari penindasan, sebab engkau tidak perlu takut. Kengerian tidak akan datang mendekatimu. Ayat ini kita boleh rujuk di Yesaya 54 ayat 14. Maha mulia Tuhan, inilah hidupmu. Berjalanlah dalam cahayanya. Baiklah, kita sama-sama membuat pengakuan ini. Aku diteguhkan dalam kebenaran.
aku dipimpin oleh Roh dalam perjalanan kehidupan kemenangan. Kristus adalah kemenangan dan kebenaranku. Dialah kemuliaan hidupku. Di dalam Dia, aku hidup dan bergerak dan wujud. Haleluya. Untuk renungan tambahan, kita boleh merujuk di Yesaya bagian 54 ayat ke-14 hingga 15 dan ayat Lukas 1 ayat ke-69 dan 71 dan yang terakhir sekali di 1 Yohanes 4 ayat 4. Sehingga kita bertemu lagi. Tuhan memberkati. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati anda semua.